dapat hadiah spesial daripada istri tercinta. Oke, jom kita tengok apakah yang dihantar oleh daripada Mama Sap. Oke, selepas itu Afifa rindu ayah. Oh, biasalah. Happy. Apapun, terima kasih kepada my wife. Dapat tarik sama-sama, makan cake dulu. Oke, kita lanjut. Terima kasih kepada Mama Sap Bakery. Kita sudah menghantar cake.